Oh, kosatnya mana? Pembinaan genre ya. Oh, ini jalan raya. Oh, jalan raya. Bagus loh. Itu 4 tahunnya perusahaan. Ya, tuan. Dalam 3 tahun, 3 tahun, 36 bulan. Oh, 3 tahun. Oh. Bukan bukan PMC dia oppose ah. Saya kami saya ada apa? Saya ada PMC, PMC. Oh, tuan ada PMC. Okey. Tapi bukan di bawah JKR lah. Bawah JKR lah, tuan. Bawah JKR? Ya. Tapi JKR format dia lain tau. Format dia ni memang very, very detail lah. Kan? Nanti saya share lah dia punya checklist tu kan. Tapi dalam kelas ni, saya hanya tunjuk sikun saya tahu tak? Tunjuk sikun ya, sebab kalau saya tunjuk format JKR, saya ingat 1 minggu pun tak habis. Betul. Saya ada buat lah, saya ada buat checklist dan kan, checklist untuk projek di bawah JKR. Sebenarnya di bawah projek JKR ni pening jugalah. Kan? Tak suka juga lah. Okay. Ni saya share lah, sekejap saya share. Oh, kiranya apa ni JKR Sabah lah, no? Bukan daripada Semenanjung lah. Ya tuan, JKR Sabah. Dia orang okey ya? So far okey lah tuan. Jadi kita, tujuan saya ni nak masuk kelas untuk belajar lebih lebih skill lah. Okey. Okay. Daripada anulah. Boleh, no problem, no problem. No problem. Nggak sekejap lah saya share tu lah. Kan? Saya pun dah buat juga. Yang JKR punya ni kan saya buat juga. Tapi JKR ni berbagai-bagai kaedah lah. Banyak. Kaedah-kaedah dia banyak. Kan, kalau pergi dekat wilayah utara macam ni. Selatan macam ni, tengah macam ni kan. Dia berbeza-beza format-format dia lah. Ha? Dia banyak format-format dia. Apa nanti saya akan share lah, akan share. Time to time saya akan share. Kan? Untuk permulaan ni saya tak boleh share direct lagi kan. Takut nanti tuan-tuan pun tengok, mana satu. Nanti saya beritahu tu. Yang saya faham lah kan. Di Malaysia ni ada 2 format lah. Satu format yang as usual punya ni. Kan? Satu lagi format JKR punya. Ha, kan? Okey ya. Sekarang faham ah macam mana nak setting tu noh. Okey. Setelah tuan-tuan dah setting itu kan? So tuan-tuan kena setting calendar work time ah. Calendar work time nampak tak ni? Setting calendar work time. Nampak tak? Okey, nampak. Okey ya. Tengok tu noh. Okey. Set day off and change the working hour for the project or for the specific resource. Sorry. Okay. Apa yang tuan-tuan kena buat ialah kena pastikan jadual ni lah. Okay. Kata kalau contoh lah. Sekarang ni jadual ni menunjukkan standard. Setiap minggu dia cuti 2 hari lah, no? Setiap minggu dia cuti 2 hari. Kan? Kan? Setiap minggu cuti 2 hari. Ya, nah? Apa ni, bagaimana kita nak tukarkan? Ialah dengan cara work week. Nah. Boleh nampak tak tuan-tuan dan puan? Nampak tuan, nampak. Ha, work week eh. Work week. Lepas tu beri dekat details.
Okey. Sunday the setting default. Maksud dia cuti lah. Kan kan? Standard lah, standard default tu yang setting asal lah kan. Kan? Monday kerja, nampak tak? Dalam ni kan ada kan. 8am, 12, 1, 5. Kan? Ini Selasa sama. Ada juga waktu kerja lah. Wednesday bersama. Khamis, Jumaat, Sabtu. Tapi Sabtu cuti. Sebab tak ada kan. Jadi, bagaimana kita nak jadikan Sabtu hari bekerja lah. Hari bekerja. Hari bekerja kan. Iaitu, dengan kaedah. Kita select dekat specific work time. Ha? Boleh? Specific work time. Jadi apabila dah select specific work time tu, langsung masukkan waktu lah. 8, 12, 1, 5. Kalau consultant tu pulang lah. Kalau dah nak letak pukul 9, letak pukul 9. 9, 12, 1, 6 lah. Boleh jugalah kan. 9, 12, 1, 6. Boleh cuba lah. Okey, boleh. Boleh. Jo dengan boleh, Jo. Boleh. Jo sama Romzi sama company ya. Ya tuan. Oh, sama. Okey okey. Bagus. Berapa projek highway itu berapa challenge ah? Challenge sampai berapa kilo challenge? Package kami ada 18 km. Oh ya ke? Oh, by package ah? Huh? 2 carriageway lah. Oh. Okey okey. Okey, apabila sudah setting macam ni, klik okey ya. Ha, nampak? Sekarang hari Sabtu bekerjalah. Ha? Hari Sabtu dah bekerja. Boleh. Hari Sabtu dah bekerja. Faham? Setakat ni faham tak? Ada siapa yang tak faham? Semua okey tuan. Faham ah? Ada siapa nak tanya? Patahi? Okey, okey, okey. Nur? Setakat sekarang okey lagi. Saya kalau kelas malam ni okey, tak ada masalah. Kalau tak ramai kan. Selalu kelas malam ni saya limit 3 orang lah. Kan? Tak apalah 4 orang. Okey, dan tu pun nasib baik seorang tu dia... Dia tak boleh nak join, dia join esok pagi. Ha, saya kata tak apa, lega. Okey kan? Okey, saya okey sajalah. Kalau tak, kalau ramai tu, saya nak pergi sorang-sorang tu. Ha, dia memerlukan masa nak pergi sorang-sorang. Sorang-sorang kan. Bukannya kita mengajar tu konsep kursus tak? Kursus ni bisa lah. Makan. Pukul 10 kan, betul tak? Makan, nyok. Sambil makan, sembang. Bukannya sembang bab yang kursus tu. Lepas tu pula pukul 11. Bagi tahu dalam jadual tu 10:30 kan. 11. Lepas tu makan lagi ya kan. Ha, jadi masa bila kan nak pergi one by one. Kan? Tu saya pun kalau buat macam kursus face to face pun saya tak ambil ramai, saya bagilah dekat sponsor kan. Saya bagi tahu dekat sponsor, saya kata jangan ramai-ramai, nanti nak go through one by one tu take time. Dah lah kan? Okay. Sekarang datang lah macam mana nak setting untuk weekly ya? Datang lah. Ada siapa yang masih tak tahu lagi? Masih blur kah dah? Nak tahu dia punya, nak setting untuk weekly. Hello? Okay. Okay, sekarang kita nak setting untuk cuti am pula. Masih okey. Ya? Jangan KO sudah. Ha? Saya takut KO lah. Kan? Okey. Untuk cuti am pula. Cuti am kita pergi dekat exception lah. Exception. Tengok lah. Ha? Nampak lah dekat screen lah. Nampak lah. Ha? Dekat screen. Okey. Pergi dekat exception. Klik lah. Okey. Katakanlah kita letak new year lah. Kita letak macam new year tahun baru. Tahun depan. Sebab projek kita ni dijangka kita kena start dia punya set position dia start 1 hari bulan 1 2022 lah kita kata lah. Kita kata new year
kita letaklah satu hari bulan satu lah, contohlah satu hari bulan satu, dua-dua ha, kan, satu hari bulan satu contoh. Lepas tu katakanlah Chinese New Year. Chinese New Year bila? Chinese New Year selalu bila? Lalu Februari tuan. Februari apa? 25? 25? Okay. Tak apa, kita letak 25 lah. 25 Februari. 22 lah. Kan? Kita letaklah sampai saat berapa? Ha, ada 2 hari ya. 2 hari selalu Chinese New Year 2 hari lah. 5, 2, 6. Okay, okay. Setakat ni faham tak? Ada siapa yang tak faham? Nampak tak tu? Ha, dia dah naik dah legendnya. Nampak tak? Ha, kan? Ha, ni bermakna reception day lah. Ini adalah cuti am lah. Nah? Boleh? Setakat ni boleh? Ada siapa yang tak faham lagi? Hello? Okey tuan. Boleh. Ha. Okey. Apabila dah setting, terpulanglah. Kalau tuan-tuan ada lagi. Okey, okey. Okay. Ha, kalau tuan-tuan ada lagi kan, cuti letak saja. Cuti letak saja sampailah. Sampailah handing over dia projek lah kan. Ha. Sebab apa benda ni dia membantu jugaklah. Dia macam mana, macam kita nak track benda ni yang real calendar nya lah. Ha. Kalau macam part kontraktor tu dia perlu letak sebab apa? Apabila time-time cuti macam ni, kan, dia tak ada carry weight, percentage weightage tu dia tak carry lah. Sebab cuti, tapi dia tak apa dia buat. Bantu kat dia lah. Contohlah, contoh. Macam dia nak. Satu soalan tuan. Ya. Satu soalan, sekiranya dia cuti, apa ni, ada public holiday, tapi kontraktor dia rasa dia nak buat kerja, boleh tak dia tak masukkan lah cuti anggur? Rugi. Dia rugi ya. Baik dia masuk. Lah. Ha, baik dia masuk. Okay. Ha, baik dia masuk. Kan? Ha, baik dia masuk, dia masukkan. Tapi dia buat kerja. Faham? Jo, faham tak? Ya, ya, ya. Ha, advantage bagi dia lah. Lagi banyak dia letak cuti tu, lagi banyak persen weightage tu mengecil lah, kurang lah kan. Oh. Tapi kalau this, let's say kalau dia apply extension of time kan, extension of time, cuti tu kira tidak terkira lah kan, tidak dikira untuk lanjutan masa kan. Dalam dia macam ni, okay, katakanlah pandemik COVID berlaku, kata contoh 3 bulan. Tapi dalam 3 bulan tu, rupa-rupanya dalam 3 bulan tu dia ada dua cuti am, kata kan? Ya, betul. Dia akan masuk sekali dalam tu. Oh, dia akan masuk sekali? Dia akan terjemah dalam tu. Contoh katakanlah, boleh kita beritahu kat kontraktor? Boleh? Kan? Dia boleh letak sini contohlah PKPD. Berapa bulan, berapa bulan. Dia boleh masuk kan? Dekat sini dia dapat bantu, dia dapat bantuan dua kali ganda lah. Satu daripada dalam ni, lepas tu satu lagi tu yang surat daripada kementerian tu. Itu dia ada skill-skill lah, skill-skill. Ini skill yang mau di belajar ni tuan. ini ceritanya kita mau bantu kontraktor. Ya, betul. Tapi kalau membantu kontraktor tu, bantu apa nama? Bantu tu jangan lebih-lebih lah cakap itu kan. Ya, kan. Kadang bantu berpada-pada. Berpada-pada, kadang bantu-bantu tu dia gigit kita. Betul. Betul lah kan kontraktor kan. Okey ah. Ha? Dia faham ah? Ha? Okey, so far okey tuan. Ada siapa tak faham? Fatahi? No? Romzi? Okey lagi. Okey, tuan. Okey, baik. Berapa bila semua ni? Okey lah. Faham, bila set okey, bermakna di dalam
Di dalam apa ni, change working time ni, dekat time scale ni pun dia bertukar lah. Sama lah juga ni. Ini pun sama juga. Ha, kan? Function ni sama. Cuma change working time ni dia letak dekat ribbon. Ha, ni, ni ribbon ni. Dalam ribbon ni adalah tool-tool-tool ni. Ha, ni. Joe. Macam saya cakap tu Joe. Nampak ni. Saya pun ada sprint tapi tak ada. Nampak tak? Sprint. Kanban. Ya. Ha. Saya tiada. Ha? Saya tiada apa? Sprint. Ha, sprint nampak ni. Ni saya pun 2019 lah, tapi dah tak guna yang lisennya. Ha. Yang tak guna lisen apa 365 tu dia tak keluar lah. Tapi macam mana mau keluarkan tuan-tuan? Oh, bayarlah, bayarlah kan semua ya dapat. Saya ingat tak ada free tuan. Tak ada free ya. Bill Gates sudah pandai sekarang tahu. Pandai oh Bill Gates. Dia pandai. Dia pun bukan bodoh punya orang. Dia pun tahu. Sebab apa? Microsoft Project ni 3 tahun sekali upgrade, 3 tahun sekali upgrade. Ha, dia tahu penggunaan itu, permintaan itu. Sebab apa? Macam pirate pirate punya kan. Dia pun dia monitor juga. Dia monitor, dia tengok, dia tengok kan. Dia mesti boleh tahu punya. Tak. Ni dia keluar juga tapi tak ada. Ha, ni ada. Ni ada. Ni semua ni standard. Ni semua ni standard 2016 ni. Ha, ni semua ni 2016. Ha, semua ni sprint. Kali ikut ni banyak ni. Ha, mau dibayar lah. Mau dibayar. Mau register sekali dengan apa tu 365. 365 tu apa ni PowerPoint and Words, Excel apa semua bagai tu lah. Kan? Maksudnya. Ha, kena kan package, kan package 10,000 lebih baru boleh wujud ni. Ni. Ha ni, ni simul tunggu, tunggu jadi pakar planner dulu baru mungkin upgrade. Lah. Boleh, boleh. Okey. Okey ya. Setelah dah set tu, tuan-tuan kena masukkan tas name lah. No. Tuan-tuan kena masukkan tas name lah. Ha, masukkan task name ni. Okey. Task name ni tuan-tuan tak boleh ni lah, tak boleh copy paste lah daripada yang soft copy saya tu lah. Kan saya dah bagi soft copy kan yang MPP tau. Tu kun jiruan. Betul tak? Saya dah bagi kan? Ya, betul tuan. Ada. Ha, okey, dapatkan dekat situ tu. Kena key in balik ID 1 sampai 24 lah. Tapi jangan copy paste tau. Kalau copy paste nanti susah. Nanti saya takut yang formula daripada saya tu ataupun link-link daripada saya tu dia bawa sekali. Jangan copy paste lah. Key in lah, type lah, type. Boleh type lah. Boleh lah. Okay, boleh tuan. Okay, sekarang semua peserta type lah. Boleh. ID 1 sampai 24 lah. Tak apa buat short name, tak apa. Short form, tak apa. No? Kita cuma nak tahu kan kaedah-kaedah dia sahaja lah. Okey, boleh lah. Boleh mula sekarang lah. Ada siapa-siapa ada masalah? Nak type? Ada siapa-siapa masalah tak? Romzi ada masalah, Romzi? Okey tuan. Boleh lah, boleh lah. Maksudnya itu work program tuan sebutkan kena di type satu-satu lah tuan. Ah, type satu-satu. Jangan di copy paste. Kalau di copy paste saya takut nanti dia bawa sekali dengan formula ataupun link dia tu. Okey tuan. Ah, tak apa, type pun type tak apa, short form tak apa, short form janji semua peserta faham lah apa yang di type tu. Nah, apa yang dimaksudkan tu lah. Betul tuan. Fatahi? Okey, siap tuan. Apa dia, Joe? Siap, type tuan. Sudah siap lah? Wah, dah cua. Ini guna hantu lah. Ini boleh juga copy paste tu tuan. Cuma copy as text lah kan. Ah, terpulang lah macam mana pun. Tapi hati-hati. Hati-hati, jangan jangan sampai dia terbawa ni tau. Dia terbawa baseline nanti. Saya mau go through seorang-seorang. Ha, saya takut nanti dia sebab apa? Sebab apa kita ada step-step dia tau. Step dia tau. Ha. Okey. Okey. Fatahi?
Pak Tahir? Ya. Pak Tahir boleh? Okey. Okey ya? Boleh. Ha, buat apa? Buat short form ya, short form. Okay. Ha, short form apa-apa. Yang penting Pak Tahir faham dan tahu apa yang Pak Tahir key in dekat atas ni tu, no? Nur? Nur faham, Nur? Ya, tuan. Nur faham, ha? Ya. Ha, okey. Buat short form saja, no? Kan satgi no no taik satu macam ngeja lah, ngeja no silap-silap pukul 2 3 pagi lah kita tak habis. Okey lah, kalau siap nanti bagi tahu lah, kalau siap lah, siapa yang dah siap lah. Nah, nanti kita akan go through ni lah, go through satu-satu, check tengok macam mana lah. Kan. Selalunya last malam ni macam nilah, paling-paling ramai pun saya berani ambil 4 orang lah. Tu pun 4 orang tu pun ni juga lah kan. Selalunya 3 lah, 3 kan. Sebab apa? Esok tu ramai lah esok tu. Ada lagi yang mau masuk tu. Ada lagi, saya cakap tak apalah, tengoklah nanti saya boleh pertimbangkan lah, sebab malam dah 4 orang. Ha, mungkin dan siang tu mungkin nanti boleh masuk lagi 4 kan. Kan mana slot tu boleh dibuka lah. Dalam kadang-kadang saya faham lah kan. Kadang-kadang tu ada peserta tu terpaksa special request lah. Macam tuan-tuan kan. Tuan-tuan semua kan mungkin esok kerja lah kan. Ha, jadi tak apalah, saya pun buka lah. Kan apa boleh buat. Itu masa saya cakap. Dengan 200 setengah ni. Apabila tuan bayar 200 setengah ni. Ibarat macam sudah sang darah lah. Ha, ni tu lah. Kira 200 setengah tu yuran, kira yuran keahlian semua hidup. Haa, macam tu lah. Ha? Sementara key in, tengah duduk key in ni kita boleh, no? Kita boleh layan, apa ni, layan ni, no? Layan apa ni, Kenji ya? Boleh ya? Kenji layan, Kenji. Boleh tuan. Kenji, okey. Okay. Boleh main saxophone lah. Dia kelas saya ni jangan ada yang stres, ada yang terlalu apa ni, terlalu fokus. Saya takut dia hilang ingatan. Kena relax, enjoy. Sebab apa saya cakap lah, kelas ni apabila bayar saya 200 setengah, keahlian tu dibuka seumur hidup. Sama ada saya pergi dulu ataupun tuan-tuan pergi dulu. Faham tak? Berat lah. Berat ni. Boleh dengar lah. Lagu Kenji boleh dengar lah. Boleh tuan, boleh. Ya, kita kena feel tau. Kita kena feel mood hot, para apa, mood hotel lah. Sebab apa, sudah lama tak masuk hotel lah. Sudah rindu tau. Oh. Dulu banyak jugalah invitation dapat kan. Pergi hotel kan. Buat kursus. Lepas tu pagi-pagi bangun makan kan. Sekarang sudah terau. Siapa mau pergi? Ya, no? Ya, betul, tuan. Hidup rumah sini, tuan. Ya, lah. Okey, apa ni? Jo, sudah habis lah, Jo? Jo, sudah siap lah? Ya, sudah, tuan. Okey. Okey, Jo share dekat saya, Jo. Jo share dekat saya apa yang Jo dah buat tu. Share dekat saya. So copy ya. Dekat dalam grup ah, nanti saya buka ah. Boleh. Okey, saya cuba. Ha. Bukan PDF tau, so copy ah. yang Joe buat itulah. Saya bagi dekat tuan kan. Ya, share so copy dekat grup ah. Alright. Ingat kan, peserta-peserta lain buat short form saja. Sebab apa, kita di waktu malam kan.
Kalau siang okey lah kan. Siang boleh santai lagi, relax, rehat pun lama kan. Itulah esok, esok adalah beberapa peserta, esok-esok pagi kan. Okey, tuan. Okey, tuan. Ini okey ya. Hantar ni kira tak ada beres, ha? Ajo. Okey, tuan. Ada beres, mati saya. COVID tidak sampai sana, tuan. Okey, kalau macam tu, saya sanitas dulu lah. Okey. Sanitas satu laptop. Okey, okey, saya buka, saya buka. Okey, bye bye. Esok kerja, Jo? Kerja, tuan. Oh. Kerja. Betul, ya, kerja. Betul-betul ini JKR banyak draw. Ya. Tapi maksud JKR, kalau ikutkan maksud JKR tu maksudnya jangan kerja rajin. Terpaksa, tuan. Terpaksa. Aduh. Kalau nanti hari Senin kena pelasa. Sofa, sofa tu ada delay lah. Delay adalah sofa tu. Ya, ada delay, tuan. Tapi jadi, package kami ini sudah berjalan perannya dengan apply extension of time. Oh. Dengan apply extension of time. IoT nombor berapa? IoT nombor 2. Oh, 2. Okey. Yeah. Actually kami baru join juga. Sebab di sini baru set up di Sabah. Oh. Kami pun baru masuk bulan, just 1 bulan yang lalu. Oh. Apa nama PAC? No, EMC. EMC. PMC, Project Management Consultant. Oh, PMC. Okay. PMC, ialah macam tu lah. Macam Projek Prima. Sorry. Macam, ialah Prima lah. Ya. PMC, Project Management Consultant. Oh. Baru set up, mo? Siapa dia bosnya? Ya, baru set up. Ha? Consultant, apa ni? HSSE. HSSI. Oh, SSI kenal lah. Saya kenal lah tim-tim tu. SSI banyak. SSI dulu tahun lepas SSI buat ada invite saya juga, ajak join projek di Penang, Batu Kawan. Buat jalan ke, jalan lencongan tu. Kan, menghubungkan apa ni, KXP kan, airport Kulim. Lepas tu banyak lah. Dan SSI. Kalau begitu mudahlah, tuan. Mungkin apa sama-sama apa ini aliran, I mean method untuk CPM tu samalah dengan HS, dengan apa yang kami apa yang sekarang ni lah. Nah, insyaAllah. Tak apa, jangan risau macam ni. Saya tunjuk dulu asas-asas dia, footprint dia tu. Kalau katakanlah JKR mau format dia orang, nanti saya akan share format dia. Format dia orang ni banyak kepada insert column, adakan column. Oh, I see. Ha, dia banyak banyak dah, macam-macam dia perlukan. Oh, okay.
Okey, ada ada kawan-kawan yang belum belum habis lagi ada tak? Siapa yang belum habis? Si isi task name. Sebelum ni Joe kerja mana Joe? Saya sebelum ini cekik dengan dengan projek yang sama, tapi di bawah entity lain, projek delivery partner. Oh, boleh. Tapi PDP itu dah PDP itu under UEM. So tahun 2019 kena terminat. Oh, ya ke? Ya. Kena terminen JK Rangkainya sebagai peneraju projek tu. Dan masuk, sekarang masuk semula sebagai PMC. Kira mana SSI ni dia punya mother lah, mother company lah, betul tak? Ya, betul. Saya kenal juga lah few boss di dalam SSI tu. Ada dengan nama India, nama Vimal, Mr. Vimal. Vimal. Belum lagi tuan, tak ada lagi. Sebab so far sekarang kita punya tim ni kebanyakan daripada staff baru daripada Sabah. Sebab yang daripada West Malaysia belum apa ini belum fully set station di Sabah. Oh. In pasal work permit belum settle. Dan pengambilan kerja masih lagi ongoing. Kira banyak fee-nya tu dibayar oleh JKR lah. Ya, betul tuan. Okey. SSI ni dia besar, dia CNS consultant pun dia ada kan. Dia design team pun ada juga, design team. Ya, betul tuan. Okey, apa ni? Siapa yang belum habis? Siap kawan. Okey, siap ah. Okey, semua dah siap. Dua orang dah siap. No Romzi macam mana? Sudah. Apa? Tak dengar kuat sikit? Sudah siap. Okey, Romzi. Romzi? Romzi? Ya, okey tuan. Terputus tadi sekejap. Oh, sudah siap belum? Okey sudah tuan. Sudah siap. Confirm ah, confirm semua ah. Pastikan empat-empat orang ni siap ah. Sebab kita mau jalan. Betul lah. Okey, saya ulang sekali lagi ya. Apa ni, Joe siap? Fatahi siap? Siap. Okey, Nur siap? Siap. Romzi siap? Siap, tuan. Okey, cantik. Kalau macam tu, kita proceed lah. Okey. Dekat skrin nampak sekarang ah? Sekarang dekat skrin nampak. Okey, sekarang dekat skrin nampak. Okey, apa yang perlu buat ialah apa yang kena buat? Sekarang dengarlah suara saya, dengarlah. Dengar tuan. Okey. Apa yang tuan-tuan dengar. Okey. Apa yang peserta kena buat ialah identify dah. Mana mana nak dijadikan subtask, mana nak dijadikan main task ah. Okey, yang ni kira title of project lah. Itu projek, tambah kita bold je lah. Nanti dia akan auto juga, dia auto bold juga. Kan? Tak apa lah, nanti saya tunjuk step
step-step yang ni lah, yang originalnya step lah, no? Okay, kita tengok lah. Okay, yang ni milestone ID ya, kita panggil ni ID tau, sebelah ni ID ya, ni nah, ID 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai 24 ni ID ya, nah, okay. ID 2 ni milestone, ini mengenal pasti tapak dan pemeriksaan kan. Okey, ini kerja awalan. Kerja awalan ni saya lah, saya ni ibarat macam ni projek saya lah. Kalau projek tuan-tuan, tuan-tuan akan identify sendiri lah, nah. Okey. Yang ni di bawah projek saya. Okey, saya letakkan subtask dia. Subtask ah. Ha? Faham tak subtask? No, faham tak? Fatih faham tak? Subtask. Faham. Ha, subtask, main task. Ha? Faham. Okey. Subtask, ha? Okey. Dalam ni, kita nak identify subtask. Ha, saya identify 1, apa, 5, sorry. ID 5 sampai ID 10. ID 10. Okey, saya dah dapat identify dan saya indent. Ha? Nampak tak? Indent task, ha? Okey, semua ikut lah, indent task. Tentu ya, tonton dah indah lah. Indah tak? Okay. Okay. Siap. Okay. Okay, okay. Siapa tak dapat? Beritahu. Joe. Okay. Okay. Tuan-tuan. Fatahi. Okey, okey. Anur. Okey, dapat. Romzi. Okay, tuan, cuma saya punya date tu dia menjadi apa? Apa? Menjadi one day. Ah, jangan pedulikan dia. Jangan usik apa-apa lah. Jangan usik apa-apa. Ikut okay, sequence saya. Walaupun tuan-tuan tahu apa seterusnya kan. Tapi jangan. Sebab apa? Yang kelas-kelas sudah tu adalah seorang tu, dia ke sini-sini kan, dia pergi advance pop. Jadi bila saya minta dia present, Allah mak, dia jadi celaru lah. Jadi terpaksa patah balik. Ha, pokoknya dia buat tu, dia buat style dia. Ha, jadi bukan saya, dah tuan-tuan bayar RM250. Jadi saya kena ajar lah kan. Ha, kalau katalah tuan-tuan ada cara tuan-tuan, rugilah tuan-tuan bayaran. Faham tak? Betul. Ha, itu sajalah, tak apa. Kalau tuan-tuan ada step lain, tak apa, jangan risau. Tak apa, simpan dulu. Nah. Sebab ini adalah tanggungjawab saya. Sebab apa? Tuan-tuan semua dah bayar RM250, jadi saya kena tunjuk step tuan-tuan. Lepas tu nanti tuan-tuan nilai sendiri. Apabila nilai tu, share lah dengan saya. Ha, macam tu lah cara kita berinteraksi. Ha, bukannya kena ikut saya 100% dah. Ha, kita bersharing. Sharing is caring. Nah? Okay. Okay, next pula kita tengok. Kita cari. Kan? Kalau ikut ni lah. Kalau ikut yang saya punya tu. Yang saya buat tu. Yang asal kan. Yang ni saya letak milestone. Yang ni pun saya letak juga sebagai main task. Agak ini pun mentas juga. Okey, yang ni saya letak sebagai subtask ID 14 sampai 23. Nah, ID 14 sampai 23. Okey, lepas tu indent. Dapat indent ah. Dapat ah, macam saya dapat ah. Okey, dapat tuan. Yang lain? Respon. Dapat. Okey, dapat. Dapat, tuan. Okey, dapat. Okey, lepas tu, apa yang perlu buat ialah ambil daripada ID 12 sampai ID 23 lah. 12 sampai 23 indent. Kira bagaimana semua task ni duduk di dalam ni ya. Ha, nampak tak? Ha, tu. Boleh faham tak? Nampak tak?
Dia faham tak? Siapa tak dapat? Nah. Okey, dapat tuan, dapat. Dapat lah. Dapat tuan, dapat tuan. Fatahi? Dapat, dapat. Dapat, dapat. Romzi? Dapat tuan. Okey. Okey, setelah dapat tu semua daripada ID 2 sampai 24 eh. ID 2 sampai 24 eh. Tengok tu, nampak saya highlight ni. Nampak dah saya highlight ni. Noh. ID 2 sampai 24 lepas tu then ah. Then. Then ah. Inden lah. Ha, inden. Okay. Ha, kira kena dapatkan macam ni lah. Yang ni masuk sini. Ha, yang ni kira kata ini. Kita minimize dia. Ha, kita minimize dia. Nampak tak? Lepas tu kita minimize dia. Ha, macam ni. Ha, boleh dapat tak macam ni? Boleh dapat tak macam saya buat ni? Ha, tuan-tuan dapat. Okay, dapat. Dapat tuan, dapat. Dapat lah. Okey. Tadi tu cuba tengok ah. Okey. Nampak tak? Simbol ni adalah simbol auto schedule. Nah. Lepas tu simbol macam tampil ni kan. Yang ni adalah manual schedule lah. Nanti kita dapat tahu lah apa beza manual dan auto lah. Okay no? Boleh setakat ni boleh tak? Boleh tak setakat ni? Saya nak proceed ni. Hello? Joe? Boleh. Boleh tuan. Ayi? Ayi? Boleh, boleh, boleh. Nur? Nur? Respon, respon. Romzi? Boleh tuan. Okey. Lepas tu kan bila dah dapat macam ni, kita highlight semua, highlight semua. Highlight semua, lepas tu kita linkkan ah. Highlight semua kita link kat sini ah. Link the selected task ah, link. Boleh? Linkkan dia. Boleh semua? Okey, boleh. Dah link ya? Okey, okey. Dapat. Dapat, okay. Dapat. Okey, dapat lah. Setelah setelah link tu, kan, dah setelah dah link tu, kita auto schedule lah. Dalam mood, dalam mood, dalam mood highlight tadi lah. Highlight, ya? Highlight 1 sampai 24. Kan, auto schedule. Boleh dapat? Boleh faham tak? Make sure, make sure baseline tu dia akan jadi kasket. Nampak tak kasket? Macam tangga lah. Kasket tu. Faham tak? Okay, dapat tuan, dapat. Ada siapa yang tak dapat? Beritahu. Okay, dapat. Dapat nak? Nur, dapat Nur? Kenapa dekat saya punya apa tu duration tu? Apa dia? Dekat saya punya duration tu Dia tulis one day. Lepas tu ada tanda. Oh, duration tu jangan peduli lagi. Jangan peduli lagi sebab kita belum sampai. Kita belum sampai peringkat duration tu lagi ya. Jangan peduli lagi. Ha, okey noh. Okey. Romzi dapat lah Romzi ya. Dapat tuan. Ha, dapat lah. Dia punya baseline kasket macam tu lah. Okay. Apabila dapat, barulah barulah kita lihat pada predecessor lah. Lihat pada predecessor ni. Nampak ni? Predecessor. Ha, lihat pada predecessor lah. Tengok, fokus pada predecessor. Boleh? Okay. Setelah kita dah auto. Nampak lah? Kita dah auto tau.
Semua ni kita dah auto ah. Ha? Nampak? Kita dah auto dah tu. Nampak simbol ni simbol auto dah. Ha ni auto. Dah auto schedule lah. Ha? Menu dah tak ada dah. Ha menu dah tak ada. Barulah kita check dekat predecessor. Mana? Okey. Sini kena kita kena betulkan sikitlah. Letak sini link 3. Yang ni buang lah. Dekat mintas buang. Faham tak? Lepas tu yang ni, yang ni pun nombor 4 ni buang. Letak di letak di bawah 4. Eh sorry 10. 10 ha? 10 tu daripada ID, ID task lain-lain kerja permulaan ya. Setakat ni boleh faham tak? Saya tunjuk ni. Okey, faham tuan, faham. Okey, okey ya. Yang ni pun sama juga. Yang ni kita delete, kita buang ID 12 ni, kita letak di bawah ha. Di bawah kita ambil ID 12. Ha no. Lepas tu ha, yang dekat ID 24 ni, yang ni pun kita delete. Sebelah sini kita ganti dia dengan 23 lah. Ha, 23. Kan daripada abang ni, daripada predecessor finish start ke successor finish ha. Yang ni, yang ni kita lihat link-link ni adalah link-link jenis kaedah task apa ni, sorry, task link relationship jenis FS ya. FS itu finish start lah. Finish start. Okey, ada apa persoalan nak? So far okey tuan. Okey, Fatahi, ada satu persoalan? Okey ya. Lepas tu Nur. Okey. Ramzi. Okey tuan. Okey ya. Okey. Sekarang kita sudah dapat lah. Kita dah dapat. Nah kan, cuma kita kena ada kena buat perubahan sikit, iaitu pada milestone. Milestone tidak boleh berkedudukan one day. Kalau one day tu bermaksud dia ada carry weightage lah kan. Milestone ni maksud dia zero days lah. Nah, simbol dia ialah diamond lah. Nampak tak simbol diamond? Nah, milestone ni merujuk kepada simbol diamond. Faham lah? Boleh faham lah? Okay tuan. Fatahi, boleh faham lah? Okey, okey. Nur. Okey, okey, faham. Ramzi. Faham tuan. Okey, betul kan? Ha? Lepas tu pula cari lagi. Ha ni pun kosong deh. Mastun. Kosong deh Mastun. Lepas tu ni pun milestone. Ha. Sekejap. Ha okey, dia dah tukar ah. Ha? Okey, milestone. Boleh? Boleh. Okay. Boleh ya? Okey, tuan. Okey, sekarang ni kita nak beri seorang-seorang. Sekarang ni Joe masuk. Joe masuk present now. Boleh? Boleh present now? Saya stop sharing ya. Saya stop sharing. Okay. Jo present now. Nanti Romzi nanti share dalam grup lah Romzi ya. Romzi share dalam grup. Romzi. Boleh tuan. Ha, sebab Romzi tak buka Google Meet dekat laptop kan? Ya.
Ah, girl betul, mana? Betul, tuan. Ha? Hello, tuan. Ya, ya, cakap. Ya, saya guna tu apa? Saya guna online ni menggunakan handphone ni. Ah, tak apa kalau macam tu share dekat saya dekat grup ya. So copy. Boleh. Boleh, tuan. Ah, nanti tuan. saya tolong present now lah. Okay. Okay, tuan. Okay, bye-bye. Okay, Jo. Okay, cantik. Okay, clear, Jo. Okay, Jo, cantik. Tak apa, nanti kita adjust. Presenter, nah. Okay, Jo keluar. Okay, Fatahi masuk, Fatahi. Fatahi masuk, saya nak cakap. Nah. Fatahi, stand by, Fatahi. Ha, Fatahi, masuk share. Sekarang. Ha, boleh. Saya nak check. Tak apa, salah, tak apa, tak ada masalah. Kita memang dalam kelas ni pun kita memang nak cari masalah. Kan kalau semua tak ada masalah, baik tak masuk kelas saya. Kan. Biar kita ada masalah supaya kita dapat bentangkan kaedah macam mana kita nak present. Ha, macam tu teknik-teknik tu, teknik-teknik tu kita perlu belajar daripada permasalahan lah. Ha, kan? Kalau kita dapat idea-idea kan nak ciduk macam mana apa semua. Boleh share Fatahi. Fatahi? Boleh. Okey share. Okay, sekarang ni saya pakai laptop lagi satu untuk internet. Saya pakai dua laptop sekarang ni. Oh, okay, dua laptop ah. Ya, satu. Oh, laptop satu lagi tak ada Microsoft Project. Yang saya pakai untuk kelas ni, ini dia yang ada internet, yang satu lagi tak ada. Yang saya pakai untuk Microsoft. Oh, yang Microsoft tak ada internet? Ah, tak ada internet. Oh, tak apa kalau itu nanti hang share dalam grup lah, macam Romzi kat no. Okey, tak apa Nur. Okey Nur, Nur masuk Nur. Boleh. Ha, Nur masuk, tak apa. Ah, nanti aku tolong ni, aku tolong preview untuk 4-2 lah. Okay, dah masuk. Oh, dia tanda tanya. Ni macam tak apa, jangan risau. Tanda tanya tu jangan risau. Okay. Ha, itu nanti. Ha? Okey. Jangan risau. Okey. Okay. Oh, Nur, siapa ID 1 tu yeah. Masih lagi manual schedule. Manual schedule. Mana ni? Highlight dekat ID highlight. Satu. Ha, okey, lepas tu pula auto. Ha. Ha, ni baru. Oh. Ha, ni baru dia auto. Dia kena pastikan auto ah. Ha. Dia ada beza tau. Auto auto schedule dengan menu schedule tu beza dia dekat color baseline tu. Dah ada color baseline tu. Ha, color dia tu dia akan nampak different dia. Blue cloud dengan blue lautan noh. No? Okey. Okey. Okey, no tak apa. Okey, no boleh keluar lah. Okey. Okey. Sekejap saya nak tengok yang apa ni. Yang Romzi punya. Apa ni? Fatahi share dalam grup, share. Ah, Romzi okey, Romzi. Romzi dengar, Romzi. Tuan. Ah, Romzi okey. Ha, okey tuan. Okey. Okey tuan. Kejap saya share. Okay.
Okey, apa ni? Ini bertanya lah, bertanya. Bertanya dah share. Okey, okey, baru masuk. Oh, okey, masuk. Okey, okey. Dah. Okey, orang. Lagu background tu mengganggu ke macam mana? Ha? Ada mengganggu para peserta tak lagu background tu? Saya okey saja tuan. Okey saja. Okey ya? Okey saja. Dan kalau ada mengganggu beritahu ah. Okey, Romzi punya ni apa ni? Okey, kita tengok ah apa ni yang tahi punya lah. Kita tengok patahi punya tu, dia ada sedikit kena betul sikit lah sebab apa apa ni masih ada menu schedule lah. Okay, sekarang nampak dekat skrin tak? Nampak tak? Nampak dekat skrin tak? Nampak ada dekat skrin? Nampak. Okey. Hak ni kita tumpu pada ni lah, pada Patahi. Okey, Patahi. Dekat sini Patahi, Patahi ikut lah. Patahi buat juga dekat laptop sebelah tu lah. Okey, dekat sini ID 5 ni. ID 5 sampai ID 10 ni Patahi kena jadikan dia auto schedule lah. Boleh? Patahi? Hello, Patahi. Okey. Sekejap ah. Patahi masuk Patahi. Patahi. Hello. Patahi. Alamak. Jo, pergi tengok dia sekejap, Jo. Ketuk bilik dah. Dia tirul apa? Ya. Patahi dengar Patahi. Layan line teruk. Oh, line teruk. Okey, dengar. Line teruk sikit ya. Oh, tidak, saya nak suruh Jo pergi cari tadi. Okey, okey. Okey. Line. Okey. Boleh dengar okey. Lani. Lani okay. Patahi nampak tak? Dekat slide ni. Okey, nampak. Ah, dekat sini ni, dekat sini dia masih lagi ya, dia masih lagi ada menu schedule. Apabila ada menu schedule, dia akan lari tau. Okay. Link dia akan lari nampak tu. Link lari ni. Kat sini link lari. That's why kita kena auto schedule. Oh, nampak ni. Dua ni yang link lari ni. Ha kan? Ha? Yang di bawah. Yang di bawah. Ha, yang di bawah tu dah dapat dah kasket dah. Kasket dah kan? Dia link. Ha, nampak? Okay, apa yang kena buat lah? Apa kena buat? Highlight semua juga kan. Okay. Ha, ikutlah buat juga noh. Highlight semua juga. Ha, kan, lepas okay, tu pula. Okay, ha, lepas tu pula pergi juga dekat link sekali lagi. Ha, kan, tak apa, link sekali lagi tak ada masalah. Okey, link sekali lagi. Okay. Lepas tu pula auto schedule. Okey. Ha, auto schedule. Tengok nampak tak? Ha, tengok yang biru apa ni? Yang biru laut tu dah tak ada lah. Sama tak? Okey. Oh, dia jadi kasket lah. Haa, kasket. Sama. Haa, lepas tu pula ni. Okey, sama. Lepas tu pula ni. Predecessor ni pun. Yang ni cancel lah. Predecessor dekat, apa ni, task name ni. Apa ni, sorry. Main task. Okay. Haa, yang ni delete. Okey. Yang ni pun buang. Kan? Ah, yang ni pun buang ni. Okey. Sebab dia tak boleh. Eh, pelik kan? Ah. Ah, ni, yang ni. Yang dekat ID 13 ni pun buang juga lah. Okey. Delete. Okey, dah buang. Ha. Okey. Lepas tu ha ni milestone dekat ID 12 pun letak kosong. Nah.
Okey, kosong. Letak kosong. Letak kosong. Lepas tu ni link ni, link ni pun buang. Lepas tu digantikan dengan ID 23 lah. Boleh? Okay. Dapat ah? Okey, sama. Dah dapat. Confirm dapat ah? Snap gambar tengok, lepas tu share dalam grup. Dah sama. Okey, snap tengok, lepas tu share dalam grup, saya nak check. Snap gambar saya noh. Snap gambar saya. Lepas tu masuk dalam grup noh. Masuk dalam grup. Nanti saya buka dalam grup noh. Saya nak kena double check. Saya nak bagi kita dapat semua semua sekata lah kan. Okey, cantik lah. Boleh faham tak? Ni kena buang tu. Ni Kerja awalan. Kerja awalan tu dekat predecessor nombor 3. Nah, predecessor 3 tu kena delete. Okey. Dah delete lah. Okey, dah delete. Delete lah. Dah delete. Okey, baik. Okey. Lepas ni kita ke next stage sana. Okey, next step kita ialah sekejap saya share ya. Semua boleh faham lah. Nampak saya share? Tak nampak ah, saya share tak nampak ya. Belum lagi tuan, belum lagi. Nampak dah sekarang? Okay, now coming up. Yeah. Nampak ah? Okay. Kita sebenarnya projek kita ni mengikut LOA lah kan. Mengikut LOA. LOA apa ni, letter of acceptance lah ataupun letter of award lah kan. Mengatakan projek ni start pada 1 hari bulan 1 2022. Start 2021 apa ni 1 hari bulan 1 2022 lah. Kan? Sampailah 1 hari bulan 1 2023. Noh. 1 hari bulan 1 sampai 2023. Take note semua ah. Noh. Mengikut tuan, okay. Mengikut LOA projek ni serah tapak milik tapak. Milik tapak 1 April 1 2022 dan serah balik tapak pada 1 April 1 2023. Boleh faham tak? Okey, boleh tuan. Okey. Okay. Apa yang kita kena buat ialah pergi dekat projek ah. Pergi dekat projek. Dah pergi semua dekat projek, lepas tu pula pergi dekat move project. Ni move project. Semua dah pergi dah kat move project. Siapa yang belum pergi kat move project?
Hello. Okey, tuan dapat tuan. Ha. Okey, okey. Okey, Nur, Nur pergi dekat move project ni, Nur. Ya, dah. Romzi. Ya, sudah tuan. Okey, klik dia. Klik dia langsung masuk 1 hari bulan 1 2022. Lepas tu tekan okey. Ha, nampak dia dah move. Nampak dia dah move, ha? Okey. Faham, ha? Okey, tuan. Okey. Okey. Mengikut. Mengikut saya punya tu. Joe, boleh tolong saya, Joe? You tengok balik dekat duration yang saya punya projek tu. Saya punya tukun tiruan. Ha? Duration dia. Duration yang asli punya tu, yang original. Duration. Okey tuan. ID 3, ID 3 tu berapa days ah? ID 3 7. Okey, next. ID 5. ID 5 14. Next. ID 6 14. Okay. ID 72. Okay. 4. Okay. 14. Okay. 100. 100. Beli ikut dah semua kawan-kawan. Yang lain ikut ya. Okay. Okay, yang ID 14. ID 14, 60. 30. 21. 21. Ini semua sama kan? Ya, sama. ID sampai ID 22, 21. Okey, lepas tu ID 23? 23, 10. Okey, boleh ikut tak semua kawan-kawan? Boleh ikut tak? Joe boleh ikut, Joe? Belum ikut tuan. Sebab saya... Tak apa, tengok, tengok, tengok yang saya punya ni. Tengok saya punya. Alright. Boleh, boleh ikut tak? Okey, okay, tengok, tengok. Tengok. Fatahi boleh, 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 boleh ikut? Fatahi? Boleh, boleh. Bawa tengah isi. Ha, lepas tu, Nur? Tengah isi. Romzi? Tengah isi tuan. Okey, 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 okey. Duration ni terpulang lah kan. Terpulang masing-masing kan, nak letak berapa pun. Tapi kita ambil pendekatan lah kan. Apa, guide lah kan. No? Rujukan kita ambil daripada referen lah kan. Referen yang tukun tu lah. Sebenarnya duration ni terpulang lah. Sebab macam kalau JKR ni, dia tak mau ni. Ni 60 hari, 30 hari ni. Dia nak paling kuat pun 20. Lepas tu pula kalau ada pecahan, boleh buat atas. Sebab apa dia tak mau, cuma tahu JKR dia tak mau bagi burst daripada claim dia bulan-bulan tau. Dan ini pemahaman dia orang lah. Ada lah pro and con lah. Ada pro and con. Kalau kita pecah lagi, breakdown lagi, dia akan bertambah banyak lah persen weightage tu. Dia membuka, membuka bebanan tu, beban persen tu, dia buka. You kena make sure lah kerja-kerja you tu achieve target lah kan. Okay, okay, jangan lah semua. Selesai. Selesai. Siapa lagi? Siapa okay, yang? Okay, selesai. Siapa yang tak selesai lagi? Nur. Romzi. Sudah. Okay, okay, sekarang tugas kita ialah kita nak bagi meet date handing over ni. Kita nak kena bagi meet date handing over ni. Date handing over bila? Ha?
11/1/2023 apa kita kena buat? Iaitu kita kena main dengan predecessor ni. Kan, successor selalunya dia akan ikut lah successor ni. Kan. Tengok successor. Successor ni dia akan ikut lah. Successor. Buat. Successor dia ambil dari 12. Dia link lah successor ni lah. Faham tak? Ada siapa yang tak faham? Predecessor, successor. Kalau kata yang ni yang kita guna ni adalah finish start. Selalunya JKR ni dia nak task relationship ni adalah jenis finish to start. Kan? Sebab apa dia nak elak daripada berlakunya constraint. Constraint ni terbahagi kepada 8 jenis lah constraint. Semua ni ada dalam manual lah. Saya ada bagi manual lah. Nanti buka tengok lah. Okay, tuan. Ha, macam JKR ni dia nak task relationship ni jenis FS finish start kan. Jadi predecessor ni adalah finish, successor ni adalah start. Finish start bukan jelah ha. Jadi untuk kita ejah ni selalunya tak tahulah, saya tak tahulah macam planner lain mungkin ada dari teknik lain macam saya ni. Ha, kan? Untuk master ni saya akan setting macam ni lah. Ha, kan? Saya cakap lah, dia ada dua format. Satu format JKR, satu format as usualnya. Ha, kan? Dia tengok juga kadang-kadang ada yang JKR yang fleksibel, ada yang JKR yang detail. Itu tak sama. Kalau kena JKR bangunan kan, terlalu complicated. Kalau kena JKR jalan, ha, dia relax lah. JKR jalan ni dia tak heavy. Ha, selalunya JKR bangunan ni apabila dia dah dapat maklumat ataupun dia dah dapat ilmu pasal risk planning ni, dalam 4 tahun tu dia terpaksa tukar department kan. Mungkin dia pergi department lain ke asset ke apa semua kan. Yang masuk ganti tu tiba-tiba tu daripada JKR jalan. Ha, simple eh. JKR jalan masuk pergi jaga bangunan. Macam-macam. Ha, kan dia akan praktis cara jalan kan. Ha, selalunya jalan ni format dia simple saja, dia tak seheavy macam JKR bangunan. JKR bangunan ni macam-macam dia minta, macam-macam dia nak. Okey. Siapa tahu macam mana kita nak meet ni. Dengan menggunakan predecessor. Tidak tahu tuan. Ataupun bapak tak tahu. Sudah tahu tapi bapak tak tahu. Ada? Tuan? Ya. Mau tanya apa tuan? Boleh. Terus tanya. Okey, untuk yang apa keseluruhan tadi ya. Ha. Finish dia saya tu saya dapat bilannya 8 hari bulan 4 2020. 2023. Ya. Beza dengan apa finish date itu. Kira masalah kan tuan? Beza dengan apa? Finish date dia tu untuk projek ni saya dapat 8/4 tahun 2023. Itu yang kita nak, itu yang sekarang kita nak tengah nak buat ni, kita nak ubah ni. Oh. Kita nak ubah, kita nak bagi dapat 11/1/2023. Apa yang perlu kita kena buat ialah apa yang kita kena buat ialah kan. Apa yang kita kena buat ialah kita kena main predecessor ni. Cuba tengok, kita kena tengok mana skop kerja yang dijalankan secara concurrent. Tengok projek kita start 1/1 kan. Mobilize ni boleh awal lagi tak? Okey. Macam mana kita nak bagi awal? Tengok semua, empat orang peserta tengok ah. Finish start minus ah. Minus. Kalau katalah kita nak dapatkan lead time ni, lead time kita kena minus ah. Tengok ah, perhatikan ah. Nanti tuan-tuan faham ah. Kalau saya bagi tahu teori ni mungkin tuan-tuan tak nampak kan. Cuba tengok. 3 hari bulan 11. Mungkin saya nak dapatkan mungkin apa ni?
4 hari bulan atau 5 hari bulan kan. Sebab saya tengok ah, saya telah tolak 7 hari dah. Saya minus 7. Mana? Saya dapat dah 3 hari bulan. Bermakna masa hari mengenal pasti tapak. Kan? Okey, mengenal tapak mungkin lah. Nak kenal pasti tapak dulu kan. Yalah kan. Takkan mobil lah suruh hantar kan. 3 hari bulan kan. Mungkin saya letaklah 6 lah suruh. 4 hari bulan. Macam mana cu nak 4 hari bulan? Mengenal pasti tapak 3 hari bulan. Lepas tu pula 4 hari bulan kita langsung atur pembilas lah. Boleh? Boleh tak? Boleh, boleh. Faham tak? Sekarang ni faham tak? Okey. Kini start ni pula kita buat ni tengok. Insurans kerja. Insurans kerja boleh kan start kan? Lebih awal kan? Tak perlu tunggu 20 hari bulan kan? Apa kita tambah? Cuba tengok 20, 16. Cuba tengok. Dapatkan. Cuba tengok. Adalah 9 hari je. 10. 10 hari. Ataupun nak lagi. Nak start, nak bagi dia start awal lagi. Nak bagi dia start awal lagi. 12. 12. 6 hari bulan. 6 hari bulan okey tak? Insurans kerja kita start 6 hari bulan. 6 hari bulan 1. Ustaz urus lah. No? Boleh? Tuan-tuan faham tak? Apa yang saya beritahu ni? Tengok. Sekarang tengok. Tengok. Finish ni dia dah start dah. 28 hari bulan 3. Tadi bulan 4 kan? Ya betul. Okey. Sekarang tuan-tuan start lah. Start buat. Supaya dapat meet date handing over 1/1/2023. No? Boleh? Okey. Buat sekarang lah. Nanti saya check one by one. Finish start. Boleh dapat, boleh dapat tuan-tuan dan puan. Boleh dapat tak? Tuan-tuan dan puan. Siapa yang tak dapat? Boleh, sekarang dicuba tuan. Dah cuba. Ha? Tengok. Pastikan lah. Date handing over. Date handing over sekejap saya letak color lah. Senang sikit lah. Date handing over ni. Kita kena bagi dapat date handing over pada 1/1/2023 lah. 2023. Jadi apa yang kita kena buat ialah kita kontrol. Kita kontrol dekat predecessor lah. Kita main dekat predecessor saja. Sebab apa tau? Sebab kita dah auto schedule. Kalau kata kita masih lagi manual schedule, sakit. Kalau ada task yang kita prolong, kita prolongkan duration itu, dia tidak boleh bergerak secara automatik. Kita terpaksa pergi one by one. Apabila kita dah di dalam mood auto schedule, mudahkan kita apabila ada perubahan. Ha? Boleh faham ah? Boleh tuan. Ya. Siapa tak faham boleh tanya lah. Siapa yang tak faham boleh tanya. Kan? Siapa tak faham boleh tanya. Okey. Siapa dah dapat? 1/1/2023. Siapa saya tunggu tuan-tuan ah. Saya tunggu tuan-tuan tengok dekat mana yang boleh di adjust, kita adjust. 5. Saya dah hampir-hampir dapat dah. Sekarang saya dah dapat 23/1. Cuma saya kena kurangkan lagi lebih kurang dalam
22 hari bulan. Carilah. Cari dekat ID mana. Sekarang sini boleh main ni. Ni. 21 lagi ya. Enam puluh enam. Tuan. Ya. Kita boleh dapat. Oh, sorry. Okey, tidak, tuan. Okey. Boleh dapat. Tuan. Ya. Kalau tu date finish date dia tu cuma boleh dapat 2 hari bulan 1. Ha, mungkin kena tengok balik kalender lah. Kalender tu tak... Kalender lah tu. Tak apa, tak ada masalah. Tak ada masalah. Kadang-kadang dalam LOA ni, dia masukkan date saja kan. Kadang-kadang tu, apa ni, faktor perubahan pada kalender ke apa kan. Tak ada masalah. Kita cuma anjakkan lah. Anjakkan ke depan lah kan. Anjakkan ke depan satu hari. Kan? Sebab tengoklah kadang-kadang LOA ni, kadang-kadang serta-serta LOA ni dia sertakan sekali total duration. Tak tak? Setengah-setengah LOA tu dia hanya letakkan milestone date kan? Milestone date start dan milestone date finish. Lepas tu apa ni, contract price lah. Contract price yang dimenangi kan? Hanya dibenangi sama ada melalui cut off ataupun the lowest kan. Terpulang lah kan. Boleh faham lah. Ha? Ada siapa tak faham lah. Okey tuan. Ya. Yeah. Okey, saya dapat. Ha, mungkin satu hari pasal satu tu jatuh hari cuti ya. Ha, kita cuma dapat 2 hari 1. Okey, tak ada masalah. Satu hari pasal satu hari apa? Ha, jom. Mesti hari Ahad. Ya. Yeah. Ya, hari Ahad. Ha? Satu hari pasal satu pun bukan kita letak New Year tadi. Ah, ya betul. 1 hari 1. Betul. Ya, jadi kat situ dia tak ada carry weightage lah, no? Nah, bila tak ada carry weightage, kalau kerja-kerja masih jalan di tapak, kan? Kira hari tersebut kontraktor dia untung lah kan. Itu pun kalau dia on schedule ataupun on track kan. Kalau dia delay, dia kena lebih bekerja lagi lah kan. Kena lebih masa lagi dah bekerja. Sebab dia nak cover delay tersebut. Melainkan dia kena usahakan untuk dapatkan EOT lah. Untuk backup balik delay tersebut kan. Sebab apa? Weightage persen ni dia still berjalan. Berjalan. Dia tak peduli lah. Dia tak akan ambil kira kenapa engkau delay kan. Kecuali dapat kebenaran daripada pihak berkuasa untuk pembunuhan IOT. Jadi setelah dapat EI lah, dah dapat EI, pembunuhan IOT tersebut dapat EI dan dibenarkan, barulah kita boleh edit lah. No? Boleh faham tak? Okay. Barulah kita boleh edit. Edit di dalam program kita lah. Ha? Boleh nampak sekarang ni? Saya punya ni. Okay, nampak. Dengar lah.